Saya bersama yang berhormat Dr. Hatta Ramli dan juga yang berhormat Anthony Luke mengadakan perbincangan sebentar tadi sebagai persiapan kita untuk menghadiri mesyuarat kuasa Pilihan Khas Parlimen berhubung penambahbaikan proses pilihan raya yang akan diadakan pada petang ini. Seperti yang kita sedia maklum, mesyuarat kuasa Pilihan Khas Parlimen berhubung penambahbaikan proses pilihan raya sudah sampai ke penghujung kita ada dua lagi mesyuarat pada hari ini dan insya-Allah hari yang terakhir pada hari Khamis sebelum kita merumuskan laporan untuk dibentangkan dalam dewan rakyat pada 2 April yang akan datang untuk diperbahaskan kita juga telah menerima banyak maklum balas dan pandangan daripada pihak awam dan juga pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan melalui pendengaran awam dan juga memorandum yang kita terima daripada pelbagai pihak dan saya bagi pihak rakan-rakan jawatan kuasa pilihan khas parlimen khususnya bagi pihak Pakatan Rakyat ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak individu dan pertubuhan yang telah tampil memberikan cadangan-cadangan dan maklum balas untuk membantu proses penambahbaikan pilihan raya dalam negara kita. Malangnya sehingga hari ini kami berpendirian cadangan-cadangan yang telah dikemukakan itu tidak dapat dilaksanakan oleh SPR sepenuhnya. Saya dan rakan-rakan ingin menzahirkan rasa kesal Kami kepada pihak SPR yang berdolak-dalik Dan nampaknya tidak menunjukkan komitmen dan kesungguhan Untuk membantu proses penambahbaikan pilihan raya Kita telah memanggil pegawai-pegawai tertinggi SPR Termasuk pengurusi SPR timbalan pengurus SPR, uh, stiuser SPR dan pegawai-pegawai yang bertanggungjawab untuk memberikan maklum balas setelah mereka sendiri mendengar pandangan dan cadangan daripada individu dan pihak awam. Tetapi amat malang sekali sehingga minggu lepas apabila SPR dipanggil sekali lagi, kita melihat pendirian SPR itu seolah-olah mereka tidak berminat untuk menambah baik proses pilihan raya. Asas yang kita bangkitkan dalam perbincangan dengan SPR ialah daftar pemilih yang menjadi nadi dalam mana-mana pilihan raya masih kotor dan tidak bersih. Sebentar lagi yang berhormat Anthony Luke dan juga yang berhormat Dr. Hatta akan mengemukakan bukti-bukti yang terbaru yang kita perolehi dan telah pun dikemukakan kepada SPR untuk memperbetulkan tetapi SPR masih berdegil dan enggan membersihkan daftar pemilih. Ini bermakna daftar pemilih yang akan digunapakai dalam pilihan raya umum yang ke-13 adalah daftar pemilih yang kotor dan rakyat tidak boleh menerima keputusan pilihan raya berdasarkan daftar pemilih yang kotor dan tidak bersih. Dan daftar pemilih yang dikemukakan oleh SPR dibuat dengan begitu terancang satu konspirasi memasukkan pengundi-pengundi yang tidak ada kelayakan untuk mengundi dan didaftarkan sebagai pemilih. Ini akan kita buktikan secara fakta sebentar lagi. Sebab itu, kita pada petang ini ingin mendapat pengesahan sekali lagi perakuan daripada SPR apakah mereka benar-benar bersedia dan committed untuk membersihkan daftar pemilih yang sedia ada. Sebagai permulaan, satu contoh yang cukup ketara, ada 42,000 pemilih yang diragui yang disahkan sendiri oleh SPR sebagai pengundi-pengundi yang ragu. Dalam banyak perbincangan rasmi jabatan kuasa pilihan khas parlimen dengan SPR, akhirnya mereka bersetuju untuk mengeluarkan nama-nama 42000 ini daripada daftar pemilih setelah dipamerkan Selama lebih tiga bulan, tetapi sehingga hari ini, SPR telah gagal mengeluarkan nama-nama yang diragui ini sebanyak 42 ribu. Ini menunjukkan bahawa SPR telah uh, memberi keterangan palsu dan tidak bertanggungjawab kepada jantung kuasa pilihan khas Parlimen, uh, dan kita menuntut supaya satu komitmen yang lebih bertanggungjawab diberikan oleh SPR dalam pertemuan terakhir kita pada petang ini dan satu lagi menyusul pada hari Kamis. Sekarang saya minta yang berhormat saudara Luke, Anthony Luke untuk mengemukakan keterangan berfakta yang amat mengejutkan dan ianya membuktikan bahawa daftar pemilih yang akan diguna dalam pilihan raya ini Adalah daftar pemilih yang kotor. Okay, terima kasih Yang Berhormat Pak uh, Azmin Ali Saya ialah uh, Alicatan Kuasa Kecil Daftar Pemilih dalam uh, PSC berkenaan dengan Penambahbaikan Sistem Pilihan Raya Dan uh, bersama-sama dengan Datuk Maxime Songkili Selaku Pemerusi dan kita telah bermesyuarat beberapa kali Dan agensi yang kita Pertanggungjawabkan untuk memeriksa ataupun mengaudit Uh, daftar pemilik ini ialah MIMOS iaitu sebuah agensi kerajaan di bawah Kementerian Sains dan Teknologi dan Inovasi dan uh, uh, dalam beberapa mesyuarat ini saya boleh mengatakan bahawa MIMOS telah membuat satu kerja dengan profesional dan mereka telah memberikan raporan-raporan berkala kepada jawatankuasa kecil ini dan yang terbaru semalam uh, ketua pegawai eksekutif MIMOS telah mengemukakan satu lagi laporan uh, berkenaan dengan isu pengundi berganda ataupun multiple voters dalam menggunakan alamat yang sama dan walaupun pada apa ni permulaannya kita meminta Mimos membuat uh, pertemuan ataupun hasil kajian itu mengikut beberapa kategori iaitu yang di antara 20 hingga 50 pengundi dalam satu rumah 50 hingga 100 dalam satu rumah dan lebih 100 dalam satu rumah Dan untuk tujuan kita memfokus kepada uh, Isu ini Kita telah meminta MIMOS supaya zoom in Kepada alamat-alamat yang ada 100 lebih Yang melebihi 100 pengundi Dalam satu alamat yang sama Dan pertemuan ini cukup Menakutkan Cukup uh, mengejutkan Penemuan ini di seluruh negara Terdapat 350 alamat yang sama dalam daftar pemilih kita. Tetapi dalam 354 alam, alamat ini, terdapat 79,098 pengundi di 350 alamat ini. Dan kebanyakan alamat yang tertera ini, dia tidak ada alamat penuh. Tetapi alamat yang sama, beratus pengundi dalam satu alamat yang sama. Contohnya, Okey. Contohnya kita ambil di sini. Okey. Penemuan ini ya. Okey, kalau pertama di Johor Baru. Parlimen Johor Baru, Dun Setulang. Desa Melayu Majidi. Lokalitinya Desa Melayu Majidi. Terdapat 127 pengundi yang mendaftar menggunakan Desa Melayu Majidi. Tetapi nombor tak ada, alamat tak ada. Nombor khusus tak ada. Kedua, Keluang di Dun Makota, lokaliti Jalan Okit, 103. Ini pun bukan yang yang paling banyak. Yang ada yang lebih banyak. Contohnya, muka surat kedua. Ha, ini di kawasan saya. Nombor 66. Negeri Sembilan, Parlimen Seremban, Dun Lobak. Lokaliti Jalan Manikawasanggem Alamat ada. 65 Jalan Tan, Tan Sri Manikawa Sanggem. Terdapat 190 pengundi Menggunakan alamat ini Mustahil dalam satu rumah Ada 190 orang dalam satu rumah okay. Sama juga Dengan 73 Ataupun uh, uh, 73 Tampin, Parlimen Tampin, Dun Repak, Taman Indah Baru Nombor 3675 Taman Indah 104 pengundi Di kawasan di, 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 di dalam rumah itu okay. Banyak lagi contoh-contoh Mengikut setiap kawasan parlimen Contohnya di parlimen Yang berhormat Azmin Gombak Muka surat 6 Muka surat 6 Batu kes Batu 7 batu kes 202 orang Batu 7 dekat mana? Batu tujuh, satu batu, tujuh, batu tujuh tu. Tetapi alamat daftar di mana, tak tahu. Ada 202 orang yang mendaftar menggunakan batu tujuh, batu kef. Dan ini berlaku di seluruh negara. Ada di antara, kalau tengok uh, muka surat tujuh. Muka surat tujuh iaitu muka surat seterusnya. Di Parlimen Kota Raja. Dun Seri Muda. Batu tujuh, Jalan Kebun. 639 pengundi menggunakan alamat Batu 7 Jalan Kebun Seri Muda. Jadi ini yang telah kita kita temui dalam laporan ini dan bagi kita ini adalah satu senarai daftar pemilih yang tidak bersih, yang tidak telus, yang kita rasa melebihi 100 dalam alaman yang sama sudah 79,000. Kalau kita mengambil kira yang kurang daripada 100 dalam alamat yang sama, Mungkin jumlah yang kita katakan dalam ratusan ribu. Yang tidak menggunakan alamat yang tepat, yang tidak ada alamat penuh dan alamat yang meragukan ratusan ribu pengundi dalam daftar pemilih kita. Jadi ini yang kita kita nak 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 bangkitkan. Tetapi dalam beberapa mesyuarat jawatankuasa kecil ini, saya amat duka cerita dengan sikap SPR. Sebab pegawai kanan SPR memberikan maklum balas bahawa kita tak boleh buat apa. Sebab nama-nama ini sudah masuk dalam DPI, daftar pemilih induk. Dan mereka tak boleh keluarkan nama-nama ini walaupun nam, alamatnya tak, tak lengkap, alamat meragukan, mereka tak boleh buat apa. Sebab daftar pemilih induk setelah digazetkan, dia tak boleh keluarkan nama itu. Itu yang kita pertikaikan. Penderian kita dalam uh, pakatan rakyat ialah nama-nama yang meragukan ini yang menggunakan alamat yang beragukan ini Sepatutnya menggunakan pendekatan Sama yang digunakan oleh SPR sebelum ini Pamerkan Di semua kawasan parlimen yang terlibat Pamerkan secara terbuka Untuk satu tempoh Contohnya 2 minggu ataupun 1 bulan Nama-nama yang dipamerkan itu Pengundi itu Perlulah datang Tampilkan diri untuk tunjukkan bukti Bahawa dia betul-betul duduk Di kawasan itu Dan betul, Dengan betul. alamat yang penuh dengan alamat yang, yang, tepat mengikutkan pengenalannya kalau setelah tempoh itu tamat dan orang tersebut tidak dapat tampil dan memberikan bukti maka SPR perlu keluarkan nama itu daripada parlimen itu dan cek dengan database Jabatan Pendaftaran Negara sama ada menentukan bahawa dia tinggal di mana mengikut alamat terkini ini. tetapi apa yang kita telah cadangkan ini SPR memberikan alasan bahawa tidak dapat dilakukan kerana undang-undang sedia ada dia tak boleh keluarkan nama daripada DPI. Itu yang menyebabkan kita rasa tidak puas hati dan kita merasakan bahawa kalau ini diteruskan maka kita tidak akan melihat apa-apa pembaharuan, apa-apa perbezaan dalam pilihan raya yang akan datang. Dan kita akan berdepan dengan ratusan ribu pengundi yang meragukan di alamat-alamat yang meragukan ini. Jadi pendirian kita jelas, kita akan menuntut dari PSC membuat pendirian yang tegas. SPR perlu bertindak terhadap nama-nama pemilik ini yang di, berada dalam alamat-alamat yang meragukan. Sekiranya tidak, maka saya rasa PSC ini tidak akan there's no meaning, tak ada maksud kita mengadakan PSC ini dan dia tidak dapatkan mencapai objektif untuk membersihkan ataupun menambah baik sistem pilihan raya kita. Kerana ini perkara yang paling basis perkara yang paling asas. Kalau daftar pemilih ini tidak tidak dapat dibersihkan, maka sistem ataupun proses pilihan raya akan datang tidak akan bersih. Terima kasih. Ya, ya terima kasih. Eh uh, terima kasih saya ingin uh, pula menyentuh dari satu aspek yang telah kita bincang dalam uh, mesyuarat eh uh, PSC yang lepas setelah mendengar taklimat daripada timbalan uh, pengerusi SPR iaitu mengenai undi pos salah satu tuntutan yang dikemukakan oleh uh, pakatan rakyat juga bersih dan juga ramai yang hadir di dalam pendengaran-pendengaran uh, uh, awam ialah untuk menuntut undi pos ini dihapuskan uh, persoalannya ialah undi pos ini boleh disalahgunakan dimanipulasi ya untuk pihak-pihak tertentu kerana prosedurnya yang agak uh, di luar kawalan parti-parti yang bertanding. Jadi kita tidak ada satu kawalan yang boleh memastikan undi pos ini berjalan dengan baik. Dan uh, uh, di peringkat awal kita mendapat maklumat yang uh, meyakinkan bahawa tentera, undi tentera uh, tidak akan dibuat secara undi pos tetapi undi awal dengan mengikuti semua proses uh, yang uh, akan dilalui oleh pengundi-pengundi biasa iaitu Uh, tempat mengundi yang uh, dikawal oleh SPR, ejen-ejen -agen, uh, calon dan ejen-ejen -agen parti dibenarkan untuk memantau, ya. Yeah? Dan uh, tidak ada kawalan daripada pihak polis ataupun kendera dalam menguruskan kemudian uh, ini cumanya uh, hari mengundinya awal sedikit. Ditambah pula dengan prosedur mengenakan syarat bahawa dahwat kekal itu juga terpakai kepada undi-undi pos ini tetapi dalam mesyuarat yang lepas kita dimaklumkan bahawa undi pos ni masih kekal untuk lebih kurang 240 ribu pengundi. Bukan tentera, bukan polis tetapi kaki tangan-kaki tangan yang dilantik oleh SPR untuk mengendalikan pilihan raya. Sebelum ini, pilihan raya 2008 dikatakan ada 140 ribu petugas, petugas SPR. Dalam pilihan raya kali ini, mereka mengambil lebih 240 ribu. Jadi bertambah 100 ribu. Kita dapat keluarkan tentera dan polis lebih kurang dalam 100 ribu Daripada senarai undi pos Tetapi ditambah pula dengan pengundi baru 100 ribu lebih eh, Sebagai undi pos di kalangan kaki tangan uh, Yang dilantik oleh SPR untuk mengendalikan pilihan raya Jadi kita telah menuntut Bahawa uh, undi pos ini dihapuskan Termasuk kepada kaki tangan ini Mereka mesti mengundi awal Dibuat 2-3 hari sebelumnya Untuk memudahkan mereka hadir Supaya mengundi ya, awal Dan mengikut prosedur undi lain seperti penggunaan dawak kekal. Kalau 240 ribu ini tidak mengikuti proses undi awal, tetapi undi pos, ada 240 ribu pengundi yang jarinya tidak dicalit dengan dakwat. Ya? Dan mereka boleh menuntut untuk hadir pada hari, mengundi pula untuk mengundi. Kerana mereka belum belum dicalit, artinya mereka belum mengundi. Jadi kita menuntut ini supaya tujuan kita menghapuskan undi pos, iaitu mengelakkan salah guna proses undi pos ini, ya? dapat di dijamin tetapi kalau digunakan pula rupanya dan mungkin kita terlepas pandang kita ingat selesai dengan tentera dan polis tetapi SPR mengekalkan petugas-petugas uh, pilihan -petugas raya mereka untuk undi pos. Jadi kami telah Membangkitkan dalam mesyuarat yang lepas tetapi tetapi nampaknya SPR uh, berkeras untuk mengekalkan undi pos ini dengan membangkitkan segala masalah ya uh, yang yang mungkin timbul kalau undi awal di mana mereka nak mengundi dan sebagainya. Saya rasa itu tidak relevan yang pentingnya bahawa undi pos ini ditiadakan jadi kalau mereka mengekalkan juga undi posnya saya rasa the whole purpose as uh, in of uh, apa nama tu uh, reform of this electoral process is a lah tak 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 seperti yang kita tuntut dan saya yakin rakyat dan uh, NGO dan juga parti pakatan rakyat uh, tidak boleh menerima uh, perkara ini itu tentang 240000 ya yeah, min tadi 70000 jadi terlalu ramai ya. Jadi itu yang saya, saya tambah sikit. Ha, soal tadi. dalam saya baru uh, ni uh, nampak dalam senarai ini yang paling tinggi, yang paling tinggi ya ialah muka surat 5. Muka surat 5. Tolong tengok bilangan 202 di negeri Sabah, Parlimen Ranau, Dun Karanaan, Lokaliti Pekan Ranau. Jumlah pengundi 1,827 1,827 pengundi Mendaftarkan namanya Dengan hanya menggunakan pekan ranau Takkan pekan ranau tu tak ada alamat Takkan pekan ranau tu tak ada nombor lot Di rumah-rumah kedai Ataupun rumah-rumah So this is something yang kita tak boleh terima sama sekali Mana tahu daripada 1,827 ini Betul ke dia warga negara, warga negara Malaysia Sama ada warga negara asing ke Atau apa yang diberikan uh, kad pengenalan Mendaftarkannya dalam daftar pemilik. Jadi dalam satu pekan, takkan pekan tu tak ada alamat, tak ada sistem alamat. Walaupun uh, ada di kawasan kampung yang mungkin tak ada alamat rumah, nombor rumah dan sebagainya. Tapi ini di pekan. Pekan Ranau, 1827 orang. Hanya pekan Ranau. Ini tak boleh terima. Bukan sahaja uh, parlimen Ranau dan parlimen Ranau, pengundinya saya saya yakin dia tak berapa ramai. Mungkin dalam 30000, 40000. Di antaranya 1,827 yang menggunakan hanya pekan ranau. Satu, Satu alamat. Dan bukan ranau saja. Di Parlimen Papa. ini semua kawasan Parlimen yang dipegang oleh Barisan Nasional di Sabah. Papa, 190. Bilangan 190. Pantai Manis, Pekan Papa. Sama. 1,381 orang mendaftar hanya menggunakan alamat Pekan Papa. Tak ada alamat, tak ada nombor lot, apa pun tak ada. So, ini bukti yang jelas yang menunjukkan bahawa daftar pemilih kita tidak lengkap, tidak terus dan rumusan kita tidak bersih. Lanjutan daripada uh, keterangan tadi, saya nak uh, tambah sedikit. Alasan yang diberikan oleh SPR bahawa nama-nama pemilih yang telah diwartakan dalam DPI tidak boleh dipinda ataupun dirombak adalah alasan yang tidak uh, konsisten, ya. Uh, berhubung 42,000 nama yang diragukan yang telah disahkan oleh SPR mengapa mereka bersedia untuk gugurkan nama-nama tersebut apakah peruntukan yang mereka pakai uh, sebab itu mesti ada konsistensi dalam perkara ini uh, apabila saya bangkitkan ada lebih 10 nama orang yang bukan ahli keluarga saya di alamat nombor 1E Kampung Kelanggit Baru. Selama lima tahun saya kemukakan bantahan apabila kemuncak bersih dua baru-baru ini, baru SPR keluarkan nama-nama tersebut kerana ada nama Cina, ada nama India di dalam rumah ibu saya. Mengapa mereka boleh lakukan? Ya? So itu saya dan kami kecewa dengan pendirian SPR yang tidak konsisten, yang berdolak dalik. Uh, dan tidak bebas dalam mengendalikan satu pilihan raya yang adil bagi semua parti Saya ingin merujuk dalam muka surat 6 uh, Senarai yang telah kita edarkan Iaitu di Parlimen Gombak hmm? Kalau kita rujuk muka surat 6 dalam Parlimen Gombak hmm, Kalau kita campurkan Ada 1170 pengundi yang tidak mempunyai alamat dalam Parlimen Gombak ini sebuah kawasan bandar. Semua rumah di Gombak ada alamat penuh. Nombor rumah, nombor jalan, taman atau kampung yang berkenaan. Persoalannya mengapa ada 1170 pengundi di Parlimen Gombak yang tidak mempunyai alamat dan mereka didaftarkan pada alamat-alamat tertentu yang melebihi 100 orang bagi satu alamat. Sehingga hari ini SPR gagal memberikan maklum balas yang uh, meyakinkan. Uh, sebab itu kalau saya tengok dalam senarai edakan, dia hanya berikan locality, alamat tak ada. Hmm? Apabila kita desak uh, dalam pada 6 Mac yang lalu kepada SPR supaya kemukakan satu daftar pemilih yang lengkap dengan alamat bagi setiap pemilih dan bagi pengundi-pengundi tentera dan polis, mereka mesti bekalkan dua nombor. Satu nombor kad pengenalan dan satu nombor kuasa ataupun nombor perkhidmatan. Mereka berjanji akan kemukakan soft copy kepada jawatan kuasa pilihan khas parlimen pada minggu lepas. Sampai hari ini, mereka tidak bekalkan maklumat tersebut. Walaupun pada peringkat awal memang mereka enggan untuk membekalkan. Tetapi setelah jawatan kuasa ini mengambil ketetapan mereka mesti bekalkan supaya kita dapat buat semakan uh, terhadap DPI uh, yang telah diwartakan tetapi sehingga hari ini SPR gagal mengemukakan ini menunjukkan bahawa mereka tidak telus dan mereka cuba menyorokkan fakta-fakta ini atas tujuan-tujuan tertentu dan kita tidak boleh terima satu sistem yang tidak telus tidak bertanggungjawab dan akan memberikan kesan dalam pilihan raya umum yang ke-13 yang akan datang. Baik, terima kasih.